abang cuma nak satu je. Eh, main jangan terlalu kasar. Biasa kita friendly, jaga kaki masing-masing. Boleh kan? Bola 50-50 kalau boleh lepas lah, kita friendly. Menang kalah, yang penting cikgu korang semua nak tengok macam mana korang boleh main ke tidak. Betul tak? Kan? Anu yang belakang jarak sikit. Ni ni. Dari cepat. Aku tebut lagi sini. Speed. Jogging lah. Go. Jogging dulu, jogging. Jogging ke depan aku tepuk bola lagi. Jog. Kali. Ha? Jog. Aku tepuk untuk jog. Tepuk bola lagi dah habis. Tepuk bola lagi. Bola datang. Datang. Jog, jog, jog. Laju. Go. Tan sikit, tan cepat terus. Apa tu nungkut letak tu? Abang cuma nak satu je. Eh, main jangan terlalu kasar. Biasa kita friendly, jaga kaki masing-masing. Boleh kan? Bola 50-50 kalau boleh lepas lah, kita friendly. Menang kalah, yang penting cikgu korang semua nak tengok macam mana korang boleh main ke tidak. Betul tak? Kan? Yang penting kaki. Yang satu kalau terkasar apa macam ni, kalau abang tak nampak ke kan, tak maaf eh. Yang satu, diorang pun berdasarkan pengalaman dia yang ada, nampak ke kan. Macam tu je lah. Eh? Boleh tak? Okay? Main senang ke? Okay. Okay, terima kasih. Cikgu, nak cakap apa pula? Tak ada ya? Okay. Okay. Oh, aku ingat bawa main bola. Oh, aku ingat. Tapi dah solat. Saya daripada masjid dia. Jauh-jauh.
Ya pecawon, jangan pecawon. Mampu ini. Rep. Comel dia agaknya. Allah tak dorang. Kau tak tahu lah tu kecil. Memang leret. Nak dekat dah. Bola. Bola. Bola le.